hatiku berteman sunyi, merasuk jiwa, sesakkan hati. Hariku yang sunyi terbenam rindu. Awak perlukan babysitter ke? Kek, awak masih tak boleh lupakan Ayu. Tira dalam bayang-bayang ibunya yang awak tak boleh lepaskan lagi. What do you want? Tapi saya boleh cuba untuk memberikan awak kebahagiaan di masa depan. InsyaAllah. Tanpa awak mencintai saya, mana mungkin awak menzahirkan kebahagiaan dan keindahan. Dari dulu lagi saya mencintai awak, Kasha. Saya lebih mencintai awak, Kim. Inikah cobaan atau hukuman darimu? Marry me, Kate. I'll make you the happiest woman forever. I'm only gonna marry Kasha, Papa. Sha? Kenapa? Ini baju kegemaran Ayu. Kau tak habis-habis dalam hidup aku! Kasha! Kasha, biar dia! Kasha, he cheated on you. Mama tak boleh terima orang buat keadaan Mama macam tu, okey? Awak masih lagi penuh setan! Hancurlah. I hate you! I hate you! Kau sekarang aku belasah. Kau belasah apa ni? Kau belasah tengok. Lepas ni aku tak nak tengok kau kat sini lagi. Kau faham? You dah janji, Syam. At least 3 bulan selepas pernikahan, kita tak akan bersama. I'm gonna miss you. I'll kill him! Semua orang yang pernah rapat dengan saya, semua dah tak ada. Saya tak nak orang rapat dengan saya. Saya tak nak orang terima nasib yang sama. Puan Sunil! It was just a game. Janji. Jangan berhenti hidup kerana takut mati. Hidup dan mati ketentuan Allah. And I'm not afraid of my fate, Sha. Untuk selamanya hanyalah semu bagaikan embun di pagi hari.